Dua buah rumah kuartus guru di Sekolah Kebangsaan Tasik Apung, Sungai Petani Kedah musnah dalam kebakaran malam tadi. Kebakaran berlaku di tingkat 5 bangunan kuartus kira-kira jam 8.50 malam. Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Kedah, Nur Hafiz Lokman, dalam satu kenyataan berkata pihaknya menerima panggilan kira-kira 8.55 minit malam dan tiba di lokasi 8 minit kemudian. Dan setibanya di lokasi, kejadian mendapati kebakaran melibatkan dua buah rumah di tingkat 5 kuartus. Kedua-dua buah rumah terbakar lebih 80%. Bomba berjaya mengawal kebakaran dan punca dan jumlah kerugian masih disiasat.